Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali membincangkan topik tarbiyah zatiyah seperti yang kita telah mention sebelum ini. Kali ini kita akan membincangkan kenapa ramai orang mengambil ringan kepada kepentingan aspek tarbiyah zatiyah. Mungkin ada beberapa faktor kenapa tarbiyah zatiyah tidak diberikan keutamaan kepada kita semua. Kita akan bincangkan 2 atau 3 faktor pada kali ini. Yang pertama, kemungkinan besar kerana kefahaman kepada tarbiyah itu sendiri adalah tidak betul yang ada dalam pemikiran kita semua yang mengikuti tarbiyah. Ramai dalam kalangan kita yang ikut tarbiyah beranggapan tarbiyah itu dia bersifat setempat, bersifat mempunyai tempoh masa tertentu, dan mereka hanya beranggapan tarbiyah hanya berlaku ketika mereka berada dalam suasana tarbiyah itu sendiri ataupun tarbiyah jamaiyah sahaja, tidak merasakan wujudnya elemen tarbiyah zatiyah. Ramai yang beranggapan tarbiyah berlaku jika tempoh sekolah, tempoh belajar, ataupun jika mereka berada di universiti, jika mereka berada dalam kelompok-kelompok orang ikut tarbiyah. Bila mereka keluar daripada keadaan ini, mereka tidak lagi merasakan perlunya meneruskan agenda tarbiyah dalam cara tarbiyah zatiyah. So, kefahaman yang tidak lengkap ini adalah disebabkan mungkin tidak diberi penekanan ketika menghadiri tarbiyah-tarbiyah jamiah. Itu yang pertama. Yang kedua adalah kenapa ramai sangat orang tidak memberikan tumpuan kepada tarbiyah zatiyah? Besar kemungkinan kerana banyaknya kita ni berangan-angan. Kita mengharapkan masa masih lagi lama untuk kita membuat perubahan-perubahan dalam diri kita. Bahkan ini disebut dalam Al-Quran. Allah SWT menceritakan keadaan orang-orang munafik ataupun orang-orang yang tidak masuk syurga, tetapi ketika mereka di dunia itu bersama-sama dengan orang beriman, dan mereka terkejut kenapa penilaian itu berbeza walaupun mereka dulu sama-sama mengikuti majlis dengan orang-orang beriman. Once mereka melihat orang-orang beriman mendapat ganjaran masing-masing, mereka berkata kepada orang-orang beriman seperti mana yang difirmankan oleh Allah SWT dalam surah Hadid ayat yang ke-14 juga. Mereka berkata kepada orang-orang beriman, yunadunahum alam nakum ma'akum. Mereka menyeru, bukankah dulu kami bersama-sama dengan kalian? Maka jawab orang-orang beriman, qalu bala, benar, walakin fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharatkumul amani. Kata orang-orang beriman kepada orang-orang yang tidak sama-sama mendapat nikmat dalam syurga itu, betul dulu di dunia kalian bersama-sama dengan kami, hadiri majlis ilmu bersama-sama dengan kami, makan dalam talam yang sama dengan kami, pergi mungkin qiyamul lail sama-sama dengan kami, tetapi kalian telah membinasakan diri kalian. Kalian menunggu-nunggu janji Allah SWT. Kalian ragu-ragu dengan apa yang janjikan oleh Allah SWT. Dan kalian sangat panjang angan-angannya, bertangguh-tangguh untuk membuat perubahan-perubahan diri, tidak melakukan agenda tarbiyah di luar pertemuan-pertemuan jamaiyah. So ini yang berlaku menyebabkan mereka tidak mendapat nasib yang sama seperti mana orang-orang beriman yang lain yang berlumba-lumba untuk beramal setelah mereka meninggalkan majlis tarbiyah jamaiyah. Itu yang kedua. Dan yang mungkin yang ketiga, kenapa elemen tarbiyah zatiyah tidak diberi keutamaan oleh kita semua ialah kemungkinan kegagalan ataupun tidak diberi penekanan semasa kita menghadiri tarbiyah jamaiyah, tidak berlakunya taujihat ataupun penghalaan kepada setiap orang-orang yang bertarbiyah itu supaya mereka mengambil inisiatif untuk menambahkan lagi kefahaman mereka, untuk menambahkan lagi apa yang mereka belajar dalam sesi tarbiyah jamiah itu di luar pertemuan-pertemuan rasmi. Kerana pertemuan kita dalam program itu sangat ringkas, mungkin sejam, 1-2 jam, ataupun satu hari seminggu sebagainya. Tapi most of our time lah kita dengan diri kita sendiri. Sebab tu kita perlu menambah bacaan, mendengar recording, mengulang kaji topik-topik yang kita diskusikan dalam pertemuan tarbiyah kita di luar pertemuan berkenaan. Jadi moga Allah SWT membukakan kepada kita kefahaman tentang kepentingan tarbiyah zatiyah ini, dan kita tidaklah termasuk dalam golongan orang-orang yang mengambil ringan kepada kepentingan tarbiyah zatiyah, kerana ia merupakan senjata yang ampuh untuk kita menjaga iman kita dan menahan diri kita daripada segala bentuk fitnah-fitnah yang ada di dunia hari ini. InsyaAllah pada sesi yang berikutnya kita akan bincangkan urgensi kenapa kita perlukan tarbiyah zatiyah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.